Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi guys di channelnya Aidil Agisna. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share ke semua teman-teman kalian atau semua sosmed-sosmed kalian. Jangan lupa ya, ikutin terus video-video terbarunya Aidil Agisna. Jangan lupa. Oke, selamat menonton. Bye. Assalamualaikum. Hari ini kita bersiaran langsung antara bola sepak Piala MB antara Galah Gua Musang bertemu dengan Cetok Pasima. Ha, ni sekarang ni kita berada di Padang Turf, Kota Baru. Duduk bersama, hadir bersama saya hari ni Abang Amir KP kita, secara merangkap satu ketua pemuda Galah dan bersama semua pemain-pemain yang turut bersama. Pakak-pakak share dah berlakon eh. Pakak-pakak share berlakon mana ada tu. Eh, pakak-pakak share sayang sobat kita tu, hok Galah tu. Supaya we sokongnya kepada dong Galah kita ni untuk main bola hari ni. Galah bertemu dengan Cetok Pasimah. Galah bertemu dengan Cetok Pasimah. Minta share belakang saya sobat. Minta share belakang saya sobat. Hari ni cuaca dalam keadaan baik. Kejap hari ni dalam adalah hujan renyah-renyah sikit. Alhamdulillah kita pun minta mengizinkan ke. Cuaca dah kadang baik. Ni Juki kita ni. Salah satu pemain terbaik. Ada nak ayat apa-apa ke Bemek? Tak ada ya. Tak ada? Ayat ni. Mak kita ke mana? Tak ada? Mak sama sekali. Bisa kongnya ke pokok kita ni? Mana? Medik kita ya? Mana? Mana? Masa menunggu sudah berjalan. Sekarang ni pukul apa dah ni? 3:55 minit lagi sepak mula ke langsung. Saya ni tak apa nak pandang mana kecek, tapi kalau ambil tolah ambil gambar saja boleh lah. Minta maaf lah banyak tu belakang tu, saya sahabat kita tu. Minta share. Share. Saya Musa nak main ni. Lawan Sek Pasimah ni. Sek Pasimah ni. Ni medik kita ni. Pak Jiru. Ni pula kos kita kos. Mari sini. Mari. Mari. Oh ya, dulu sepatu dua. Lagu mana untuk wakil Galah ni? Okey kita gimak. Ayam molek lah ni. Lah orang tengok ni. Bro. Mak ada kuning. Ada kena kuning dah ya. Ada Juki. Juki nya tu je. Pari. Nama dia tak ada lagi. Pari kena kat uni dah itu. Pari. Buih. Tak sabar lah kita ni nak tengok pelawan ni bermula ni. Tak. Bersiuk-siuk lah. Kawai cair demo. Tak boleh masuk dalek ke? Tak boleh. Tak boleh je dua ke. Hari tengah ni. Puluh orang je. Iyalah. Minta share belakang sayang sobat kita tu. Alolah. Rakyat bukan main ramah tengoklah bola sayang sobat kita tu. Sokongnya kepada Galah kita tu. We sokongnya kepada Galah kita tu. Lagi mana?
Panggil Yuki, panggil Yuki. Eh? Panggil kan? Panggil Yuki tu, panggil Yuki tu. Ay, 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 ay. Umat leader tengok. Oh, kawan. Ni tu, ni. Oh, kau dah. Ada belah. Panggil Yuki, sekali dengan apa je aku. Pejuru, pejuru. Haa, ni. Penjaga kita ni. Eh, masuk ni. Mr. OG. Mr. OG. OG. Haa, hari ni saya nak suruh awak buat yang terbaik ya. Ji. Tapi tak tak. Ha. Kita mari jauh ni. Ha ni. Bias. Ni bias bunga kuasa. Bias. Bunga kuasa. Ha, bunga kuasa ni. MDGN Gomusel ni. Pak Jeru, mak, Pak Jeru duduk main ngisi air ni. Pak Jeru duduk main ngisi air ni. Main buah air batu dia medik ke. Eh. Eh, mari ambil gambar ni. Ah, metok sobat sain sobat share belako deh. Sain sobat kita hok kenal le tu, hok main bola tu, gomuse tu. Metok share. Senyum punye. Senyum sikit. Oh. Okay. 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 Hey, hey. Hey. Riza, jangan ilmu diri. Jangan ilmu ada. Bapak ni ilmu Riza, dia motor ilmu. Kemah, kemah. Kos. Ya sentar sore mesti yo. Medik yang rasa ya. Medik Riza sembah. Baik medik kita rasa. Eh? Ha ni medik kita ni, Reza ni, tembak. Medik kita. Gana. Medik kita bawa masuk satu. Minum. Ayo, gana. Ayo. Okey, beres. Okay, come on, go on, Sam. Galah. Come on, galah. Come on, galah. Galah boleh sekali. Bola galah boleh sekali. You ada. Jangan ada apa, main relax. Muhammad Asri. Ah, ni pada tepi MPKB, Kota Baru. Pada tepi MPKB, Kota Baru. Tepi MPKB. Boleh.
Nama Jek pun dah Jek. Betul ke apa? Sepak mula akan bermula sekarang antara Galas Gomusan bertemu dengan Cetok Pasimah. Galas! Ya magala. Pasir macam tak. Bon. Kami tak ada orang telefon. Oh, wak ganggu. Ya magala. Bon. Jadi tu yang kena saya. Tak betul. Demo no mistake, no mistake. Panjer, panjer. Aku ambil. Gambar yang gitu. Oh. Duduk gitu. Oh. Gambar lagi. Okey. Tengah ada. Tengah sah. Relax. Relax. Demo blazer. Lemetme. Ji. Mana ki? Oh. Apa. Okey. Be, bola lu, Ya. Leh, macam lepak ini. Leh, kaki leh. Bola dulu. Allah, Puyi. Ni penyokong utama Galas. Okey, perlawanan kedua Galas. Yang guna yang. Masa. Lagi dah lu. Tak nampak ni kalau gini ni. Oh, jauh saya. Ini nak duduk bawah ni. Tak boleh duduk kau ni. Jep game. Napa ada saya? Jep mana? Itu saya dah. Apa saya? Kan saya? Tak nampak dah. Tahu. Mana ni be? Be. Hey, itu Bisa.
Okay, go ada gini. Ada. Ini Sahih Hussein di pada TAF pada M tepi pada MPKB Kota Baru. Pada tuf, pada tirue tu lah mudah tepi stadium. Yeah.
Ya lagi. Jom men. Gua Moses. Sekarang ni Gua Moses sedang mendahului cetok Pasir Mah. Gua Moses kalah sedang mendahului cetok Pasir Mah. 1-0. Yang dijadikan oleh penjari kita diberikan nama apa? Oji, Oji. Penyerai kita bernama Oji. Jesse berumur 10 tu. Ya, wey. Apa sorok? Ya, sorok. Udah boleh buka balik. Buka balik, buka balik. Bola mu je, bola mu je. Bola mu je. Ye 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 ye. Banyak, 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 banyak. Kontrol atas arah mulu. Lepet sikit. Licin boleh pada ni. Ye, ye, ye. Ye, ye. Ye, kau ni ye. Ye, macam mana? Habis sorok. Ye, duduk balik ni. Tak apa, habis sorok. Demi, demi pasukan. Okey, kucah lah tu. Emoh, kacau! Apa, tak balik, tak balik. Tak balik, tak balik. Tunggu ya. Ya, okey, lelaki. Baiklah. Ya. Okey.
Tak biasa wan no. Mungkin jadi. Ha. Tapi keluar ke tujuh dia kan. Ya. Tak ya. Lemak dia. Sali Azhar. Shalli Azhar. Tengah kosong tu. Bereh meh, jaga emosi dah, tak ada hal. Bereh. Manggil. Ya. Mati bola dulu. Mudah main. Soviet cukup lah, Oleh. Nangis, we lepas tiga. Main bola depan dengan main bola belakang. Apa-apa. Kita beradu dulu. Ya, rehat dulu. Kita hormat pada Azam dulu. Maksudnya waktu asar. Okay. Ini. Ya, ubi dekat dia. Dekat bau. Beranlah. Ya, tu. Saya nyokot.
Ha ni nyoko ni. Ni aku tegal. Rumah ni. Sore ni. Dia tiga sahabat, tiga serangkai. Ha ni mama. Hai banyak lagi TikTok. Ah ni penyeri kita ni telah menjadi kego. Ozi. Yey. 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 Tolok tong. Tolong kata. Nak duduk. Boleh, boleh duduk. Mana boleh aja. Eh? Aja aja. Ah, duduk ah. Kau ni ki. Yeah!
Kak. Go! Merah tak boleh dalil saya main tepi nu sama bola. Ni kena merah. Pakai lah. Lagi. Dia boleh ambil bola tu. Oh. Come on. Dia ambil bola atas. Hidung. Payah nak buat live gini. Oh, tepi, tepi.
Ah, tu dia, lainnya. Eh, muka sindu awak ni. Hatta. Dia tubuh kecil eh. Ya, ada halu eh. Ada lagi. Habis, eh? Oh, kena aja ya ke. Kamu tiga tu, ye. Okey, keputusan masa pertama sudah tamat. Galah mendahului cetak Pasir Mah. Galah Gomusel mendahului cetak Pasir Mah 1-0. 1-0. Okey, kita sambung.